kepada penduduk Marsiling, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana telah memberi sokongan yang padu kepada kami tahun yang lalu di mana kita telah mengalami situasi COVID dan kita telah menjalankan pelbagai program. Dan di sini, saya berterima kasihlah kepada anda dan rakan kongsi kami kerana telah bersatu padu untuk menangani pandemik COVID ini dan saya juga berharap anda semua sejahtera selalu. Kepada semua penduduk Melayu Islam kita di Marsiling, saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.